Fatma Alia binti Ahmad Ramzi. Sila perkenalkan diri anda. Fatma Alia binti Ahmad Ramzi. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Fatma Alia binti Ahmad Ramzi, Pempetisyen pertama. Persilakan Puan Hindun. Dengan izin Yang Arif, saya Hindun Muhammad, saya hadir bagi mewakili Pempetisyen dalam persidangan pertama ini. Yang Arif hadir bersama di mahkamah yang mulia ini. Rakan-rakan saya bijaksana yang hadir bagi ketiga-tiga badan berkaitan. Puan Aisyah Falina binti Abdullah hadir bagi pihak Peguam Negara Malaysia. Benar, Ya Arif. Cik Suhir Kamala Sandra Sekram hadir bagi pihak Majlis Peguam Malaysia. Benar, Ya Arif. Dan Encik Terence Lee Rohui hadir bagi mewakili jawatan bagi petisyen ini, Jawatan Khusus Peguam Kuala Lumpur. Benar, Ya Arif. Yang Arif, saya mohon izin untuk memperkenalkan petisyen ini dan saya mohon izin untuk meneruskan persembahan saya dalam bahasa Inggeris. Persilakan. I'm obliged, my lord. Your humble petitioner, my lord, Fatma Alia binti Ahmad Ramzi, was born in Kuala Lumpur in 1996, the eldest of 3 children of the late Ahmad Ramzi Muhammad Hafil and Puan Nur Azmi binti Abbas. Your petitioner, my lord, attended school, SMK Taman Malawati in Selangor, completing the SPM in the year 2013 before proceeding the following year to University Technology Mara, UITM, to fulfill a course in Diploma in Public Administration, which your petitioner fulfilled in the year 2016. The thought of venturing into law emerged, so to speak, only when your petitioner was doing her diploma course. Consequently, in the year 2017, your petitioner commenced her law study at University Utara Malaysia, UUM in Sintok, Kedah. The 4 study years were fulfilling years, exposed not just to academic law study, but co-curriculum and extracurricular activities that help your petitioner understand the law in its practical reality. As a student of law, your petitioner also made time to do internship and attachments with law firms and Kuala Lumpur Court Complex, benefiting much in learning how the law is applied to real-life cases. The non-legal activities that your petitioner participated in included gamelan and silat, all of which helped to maintain normal sanity for retaining her interest in law. Your petitioner, my lord, successfully completed the course and was awarded the law degree, Bachelor of Laws with Honours in the year 2021. In August of that year, your petitioner commenced pupillage in the firm of Messrs. Zain and Co. under the guidance and tutelage of my learned friend, Puan Mariza Azam as a pupil master. It was, indeed, I always say you can't go wrong with Zain and Co. It was a fulfilling 9 months, during which time your petitioner learned much of the law in its practical reality. Today, your petitioner would like to thank Puan Mariza Azin, as well as the other partners of the firm, the associates and the staff, for having provided guidance and opportunities throughout the 9 months. Throughout her privilege in experiencing legal work across areas like litigation, real estate, and corporate practice areas. Over and above that, there were also kind souls that she will always remember, who always made sure she was offered her food and company without agitation and made the learning memorable. These are things the law books will not teach you. Your petitioner would also like to remember and to give thanks to her fellow pupil mates who were always there for her, not only for work, but in times of sadness,
especially when her father passed away and in times of chaos, such as braving through the flood and getting the COVID. All experiences that money can't buy, yet shows us who our friends are and who we keep for life. And so your petitioner specifically wishes to address specific friends: Lex, Kimberly, Jingru, Farid, Yan Kathleen, Munira, Anisha, and Shabin. Your petitioner wishes also to extend her gratitude to her life partner, Muhammad Fadlin Akif bin Muhammad Fadil, and a group of people whom she calls her greatest friends: one Nur Aisha binti Hussein, Nur Sophia binti Zarin, and Muhammad Ghazali bin Yin, for always being there for her, for the petitioner during the ups and downs of life and never giving up on her. My Lord, for your petitioner personally, this day is special. She would want to wish, of course, to direct it, focus, especially to her much loved family. And today, she would wish to remember her late father, who passed away when she was fulfilling her 5th month of privilege. She hopes very much that he is proud of her and that whatever he had hoped for her are still there. Are still there. She wishes to dedicate this day to her mother, Puan Nur Azni binti Abbas, who is currently performing Hajj, and your petitioner wishes to praise for her safe return and wishes her to know that she's always been her role model in pursuing law and being a fearless, strong woman. It's a happy but sad day because the people she loves are not with her. But be that as it may, it is still something to celebrate for the family because she is the first lawyer, the first advocate for the family. The petitioner, my Lord, wishes to remember also her siblings, Ahmad Marshall and Ahmad Ramzi, and Nur Alisha, who she hopes will grow into successful adults in the future. All that she has achieved, your petitioner dedicates to the people she loves. Your petitioner, my Lord, is, I believe, seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai seorang Peguam Bela, Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Saya difahamkan bahawa semua surat cara dalam petisyen ini adalah lengkap, teratur dan sempurna yang tiada bantahan dari pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Justru Yang Arif, dengan penuh hormat dan sukacita, saya memohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftarai Fatimah Alia binti Muhammad Ramzi sebagai Peguam Bela, Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Mohon diperkenankan. Ada bantahan Yang Arif? Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Ada bantahan Yang Arif? Terima kasih. Oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur dan oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Fatimah Alia binti Ahmad Ramzi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Fatimah Alia binti Ahmad Ramzi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Arif atas keputusan Mahkamah. Yang Arif, dengan penuh hormat, saya mohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk membenarkan Pempetisyen menyalurkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ania. Terima
kasih. 15 minit. Dengan izinnya Arif, mohon untuk panggil pempetisyen kedua. Nombor pempetisyen WA 18-879-08-2021 UJN. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izinnya Arif, nama saya UJN, pempetisyen kedua. Persilakan Cik Ian. Dengan izin Yang Arif, benarkan saya memperkenalkan diri saya. Saya dengan rendah diri, nama saya Ian Gee, mewakili bagi pihak Pempetisyen dan rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara, yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor yang telah diperkenalkan awal tadi. Benarkan saya mengusul petisyen ini dalam bahasa Inggeris. Seperti biasa Yang Arif, saya akan berjanji akan menutup beberapa rangkap dalam bentuk pantun di dalam bahasa kebangsaan. Malahan dengan baru-baru ini, semangat patriotik terkisar di hati dan mengguris di jiwa dengan penuh perasaan. I'm humbly requesting to speak in English, a language left behind by the British. With added humor and poetic richness, I do hope it will liven the atmosphere madness. I'll make it short and sweet. It is because I'm instructed to make my speech in 5 minutes. I'm honored of introducing the petitioner, a dashing lady with a heart of gold. I'm proud to move a long call with such clear and added value to the Bar Council role. The petitioner was born on the 10th day in the year of 1998, in the month of November, the youngest daughter of Mr. Wu Siu Sing and Madam Ong Tak Ping, to remember. Her father is involved in the business of transportation, whilst her mother is in a private school administration. She was brought up in the capital city of Kuala Lumpur, an elder brother who is a chemical engineer. Hardworking and integrity are we to cultivate. Greed and vow, we must not dominate. The petitioner has expressed her heartfelt gratitude to these qualities bestowed unto her from her lovely parents, who gave her in many quantities. Both of her parents have been a pillar of strength and source of inspiration that has guided the petitioner unto the right path in legal field with such dedication. Incidentally also to her brother Jay Shen for being a role model in strife, a loving and caring brother whom she looked up to in many aspects of her life. The petitioner read law at Multimedia University at Malacca, a historical town with their ikan asam pedas at my desire. I must apologize that I must refer to the places at their gastronomically pleasures, a pastime traveling, which I've missed during my annual months of December. I should make a note to your lordship. The petitioner is a class on her own adage. She graduated with a summa cum laude in kinship, a recipient to the Dean's List with a first-class honours to her advantage. Thereafter, the petitioner read in chambers of Messrs. Jack Siose and Co. under the supervision of Madam Sarah Camilla Benedict, a fine lady to know. The petitioner would like to thank God for giving her a pillar of strength from humble beginnings to greater length. Nothing would be able to describe her gratefulness to her lecturers, Madam Rebecca and Miss Nadia. The petitioner would like to thank her master, Madam Sarah Camilla Benedict, Mr. Jack Christere Siose, her boss, Sarah here, Kak Ina, Sandra, Abang Wan, JJ, Kak Liza, Naza, Joseph, Guan, Sepsa, and everyone in the firm throughout her pupillage
for all the guidance and opportunities and generous mentoring that took place. The petitioner would like to record her appreciation to Mr. Chen Hui Ken for being a good taikor, making jokes and guiding her, and more mimic sharing sessions also. There are many more people whom the petitioner would like to thank for. Then I have to apply for leave to speak for more than 5 minutes, if your lordship will oblige though. The petitioner was laced and intoxicated with hope that law was interesting and exciting. I do hope whilst the petitioner is sober, or she will discover it isn't everything. Patience and integrity are what a lawyer must be. Asked any practitioner, he or she will confirm with me. Sebagai penutup yang telah dijanjikan tadi, dalam bahasa kebangsaan yang dinanti-nanti. Pokok yang tinggi berbunga berseri, burung merpati membuat sangkar. Profession kami yang amat tinggi, jangan dipandang salah melanggar. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Adat, hormat menghormati dan budi bahasa patut disanjung. Jika tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya? Segala usaha tetap ada kesukarannya. Bersabar, menjadi pedoman dan terus berjasa. COVID-19 telah membawa masa depan yang kabur, tetapi diriku tidak bersimpati. Mataku cerah, kian menyala. Semangatku semakin membara. Kita jaga diri kita. Saya dengan rendah diri menutup ungkapan dengan senyuman lebar di pagi Jumaat ini dengan mencabar. Saya percaya ke semua kertas-kertas teratur dan lengkap. Saya juga percaya tiada madahan daripada rakan-rakan bijaksana saya yang awet-awet dan mantap. Saya berbangga dapat mengusul hujahan saya dalam masa 5 minit berirama rangkap. Saya percaya Pempetisyen adalah seorang yang sesuai dan berkelahikan tinggi. Saya dengan rendah diri yang arif memohon agar Pempetisyen diterima dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya yang mulia ini. Tidak bantahannya, Arif. Terima kasih. Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan yang Arif. Terima kasih. Tiada bantahan yang Arif. Terima kasih. Dengan izin yang arif, saya memohon kebenaran supaya minta maaf yang Arif. I think yang Arif have to announce. I've jumped into the steps yang Arif. I apologize yang Arif. Saya ingat nak buat pantun tambahan tadi. Oleh kerana tidak ada bantahan daripada badan-badan yang berkenaan dan oleh kerana mahkamah diyakinkan bahawa semua kertas-kertas kausa adalah teratur, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk UJN sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama UJN dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin yang Arif, now I be able to say this yang Arif. Memohon kebenaran untuk si Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih. Oblige yang Arif. Tanya. Terima kasih. Dengan izin yang Arif, panggil Pempetisyen ketiga, nombor Pempetisyen WA 18-965-09-2021, Winnie Eng Enggi. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin yang Arif, nama saya Winnie Eng Enggi, Pempetisyen ketiga. Silakan Cik Ayub. Dengan izin yang Arif,
Nama saya Ayub bin Yazid, hadir pada pagi ini mewakili Pempetisyen yang Arif yang ketiga, Winnie Eng Yi Arif. Rakan-rakan bijaksana saya mewakili wakil-wakil daripada Jabatan Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Negara Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah sebagaimana yang telah diperkenalkan awal tadi, Arif. Ya Arif, izinkan saya terlebih dahulu untuk memperkenalkan latar belakang Pempetisyen ya Arif. Pempetisyen dilahirkan pada 31 Mei 1998 dan merupakan anak sulung kepada Encik Eng Han Kiat dan Puan Tan Bi San. Pempetisyen mendapat pendidikan sekolah rendah di Sekolah Kebangsaan Asunta II dan kemudian menyambung pelajarannya di Sekolah Menengah Kebangsaan Asunta. Selepas itu, Pempetisyen telah menyambung pengajian tingginya di Universiti Multimedia dan pada Julai 2021, Pempetisyen telah dianugerahkan dengan ijazah Sarjana Muda Undang-Undang kelas kedua atas daripada universiti yang sama. Selepas tamat pengajiannya, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di bawah bimbingan rakan bijaksana saya Encik Ong Ken Swee daripada Ketuan KS Ong & Co. Sepanjang menjalani latihan dalam kamarnya, pelbagai bidang undang-undang telah didedahkan kepada Pempetisyen, termasuk undang-undang insurans, undang-undang perkapalan, undang-undang sewa beli dan juga undang-undang insolvensi, di mana Pempetisyen amat menghargai peluang-peluang yang telah diberikan. Pada hari yang bermakna ini, Pempetisyen ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada kedua ibu bapanya dan ahli keluarganya serta rakan-rakan taulan yang telah memberi bantuan dan sokongan yang tidak berbelah bahagi. Seterusnya, Pempetisyen ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada bimbingan dan tunjuk ajar yang diberikan oleh Encik Ong Ken Swee dan semua peguam serta kaki tangan di Tetuan KS Ong & Co. Ya Arif, saya percaya bahawa semua kertas-kertas kausa yang berkenaan adalah sempurna dan teratur dan saya sungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya daripada Jabatan Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Negara Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantahan ya Arif. Dengan ini ya Arif, saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen Winnie Eng Yi dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan ya Arif. Tiada bantahan ya Arif. Terima kasih. Yang Arif tiada bantahan. Terima kasih. Ada bantahan Yang Arif? Terima kasih. Oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan dan oleh kerana kertas-kertas kausa telah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Winnie Eng Yi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan memerintahkan nama Winnie Eng Yi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Kuala. Terima kasih Ya Arif. Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon keizinan mahkamah untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih. Ania. Thank you. Dengan izin Ya Arif, mohon untuk panggil Pempetisyen keempat. Nombor Pempetisyen WA 18-1011-09-2021 Lee Jiasian. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Lee Jiasin, Pempetisyen keempat. Persilakan Cik Tan. Dengan izin Arif, saya Tan Wei Kuan, Peguam Pengusul yang hadir bagi pihak Pempetisyen keempat di JASM pada hari ini. Bersama dengan saya adalah rakan-rakan bijaksana dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam
dan Encik Terence Lee dari Jawatan Kuasa Peguam Selangor seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Izin Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan prosiding ini di dalam bahasa Inggeris. Persilakan. Thank you, Arif. Yang Arif, may I introduce the petitioner Lee Jia-Sian, who was born on the 21st of June 1997 in Petaling Jaya, Selangor. She is the youngest child out of the two children of Mr. Jordan Lee and Madam Sandy Khoo. The petitioner had her earlier education in SJKC Yak Chi before continuing her secondary education in SMK Section 1 Bandar Kinrara. The petitioner used to be indecisive of a career pathway. It was due to the petitioner's father, who used to tease the petitioner back in the days that being a lawyer would suit the petitioner since she was so fierce. The exact words used by the petitioner's father. The petitioner remembered her father's suggestion, and upon completion of her primary and secondary education, the petitioner began her journey in pursuing law. The petitioner's interest in law grew as time goes by. The petitioner then successfully completed her A-levels, obtained her Bachelor's of Laws with her second upper, and her certificate in legal practice with her second lower. The petitioner then commenced her pupillage in Mrs. Joshua and Associates, reading in the chambers of Mr. Joshua Kwan Kai Wen. The petitioner would like to take this opportunity to thank all the people who mattered, and in fact, there are too many people for the petitioner to be grateful for. First and foremost, the petitioner would like to thank her parents and family for loving and supporting the petitioner unconditionally, be it emotionally or financially, all these years. And most importantly, for believing in the petitioner. The petitioner hopes that she has made them proud and will continue to do so in the future. The petitioner would also like to thank her primary school friends, secondary school friends, college friends, and pupil mate, you know who you are, for their friendship and companionship in making the petitioner's journey in reading law and during her pupillage much more bearable and enjoyable. Lastly, the petitioner would like to thank her team in Joshua and Associates, especially Mr. Joshua, her pupil master, Miss Hugh Lee Sian, Miss Hanis Haifa, Miss Yap Wen Hui for their constant guidance, support, and patience given to the petitioner, and she looks forward to the exciting journey at Joshua and Associates. Dan Izin Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah lengkap dan teratur, dan bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Saya juga difahamkan bahawa rakan-rakan bijaksana yang saya mewakili Jabatan Peguam Malaysia, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan terhadap petisi ini. Dengan ini, Yang Arif, saya dengan hormatnya memohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini untuk suatu perintah bahawa Pempetisyen Lee Jia-Sian diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ada bantahan, ya, Arif? Terima kasih. Dan Arif tiada bantahan. Terima kasih. Tiada bantahan, Yang Arif. Cara daripada Dato Kuasa Peguam Selangor. Yes, benar, Yang Arif. Oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur dan Pempetisyen adalah seorang fit and proper person yang berkelayakan di bawah Akta Profesi Undang-Undang 1976, dan oleh kerana semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Lee Jia-Sian sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Lee Jia-Sian dan penerimaannya daftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Arif. Dengan izin Arif, saya meminta kebenaran untuk Pempetisyen mencubakan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih, Arif. Thank you. Dengan izin Yang Arif,
Mohon untuk panggil pempetisyen kelima. Nombor pempetisyen WA 18-1021-09-2021. Deborah Lau EE. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Deborah Lau Titi, Pempetisyen kelima. Persilakan Cik Yukas Liza. Dengan izin Yang Arif. Sorry, Cik David. Saya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya David Charles, Peguam pengusul yang mewakili pempetisyen kelima, Deborah Lau EE. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang telah pun diperkenalkan kepada Yang Arif sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Mahkamah Mulia ini untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. My Lord, may I introduce your humble petitioner, Deborah Lau EE. The petitioner was born on the 7th of September 1997 in Kuala Lumpur and is the second child of Mr. Lau Si Hui and Mrs. Grace Chia Ming Hui. The petitioner began to read law at Taylor's University and completed her final year at Cardiff University, where she graduated with a first-class honours in the year 2019. And thereafter, she was duly conferred the certificate in legal practice in the year 2021. The petitioner subsequently commenced her pupillage in Messrs. Khairuddin Niam and Tan under the tutelage of my learned friend, Mr. Kevin De Rosario. My Lord, the petitioner at first never intended to pursue law until the latter years of her education. At that time, studying law seemed like the next best thing, as according to the petitioner, her comprehension of science and math subjects were highly questionable. However, after having volunteered to go on a trip organized by the Legal Aid Center at a university to visit indigenous people for the purpose of teaching them English and basic human rights, the petitioner found great joy in sharing the knowledge that she had gained. The sense of achievement that she felt when she was able to use that knowledge to help others and the people around her ignited her passion to pursue law. And thus began the petitioner's true pursuit in becoming a lawyer. My Lord, the petitioner now proudly stands before your Lordship to be admitted as an advocate and solicitor, which could not have happened without God's abundant blessings being bestowed upon her, and especially through the support of the many loving people that God has placed in the petitioner's life. Therefore, my Lord, the petitioner would like to take this opportunity to thank her parents, her financiers, who have given unwavering support and encouragement to the petitioner. To the petitioner's father, whom the petitioner had several kitchen debates with that always ends up with reconciliation over ice cream. To the petitioner's mother, for always taking care of the petitioner's well-being. And to the petitioner's siblings, for allowing the petitioner to be their parents' favorite child. This is, of course, the petitioner's totally unbiased opinion. My Lord, the petitioner wishes to express her deep gratitude to her friends that have seen her through thick and thin. The petitioner would like to thank her high school mates, namely Li Zi, Su Wen, Wan Qing, Ka Kai Min, Ba Wei Jun, Heng Yi, and Elvin. Her friends from law school, to whom the petitioner also wishes to say, friends, we made it. Her friends from orchestra, as the petitioner has always enjoyed playing music with them as a clarinetist. Her pupil mate, Teo Jia Sin, for all the cry, laughter they had and the heart-to-heart moments they shared at the third floor, a secret rendezvous that they have. And her colleagues, Lai Ping, Yu Xiang, and Jackie, for playing the big sister role in the petitioner's life when she first set foot at Messrs. Khairuddin Niam and Tan. My Lord, the petitioner wishes to take this opportunity to also thank her pupil master,
Mr. Kevin De Rosario, and her senior, Mr. Yap Boon Jo, for taking the petitioner under their wing to show her the ropes of litigation practice and for believing in the petitioner before the petitioner herself did. The petitioner would also like to thank Mr. Adrian Tay Kian Chong for bringing the petitioner into Messrs. Khairuddin Niam and Tan as a conveyancing intern at the very beginning. Lastly, my lord, the petitioner would like to thank all her colleagues at Messrs. Khairuddin Niam and Tan for their constant patience and guidance. The petitioner greatly enjoys working with each and every one of them, and the petitioner is excited to kickstart her career with this awesome team at Messrs. Khairuddin Niam and Tan. Yang Arif, saya percaya bahawa kesemua kertas-kertas pempetition adalah teratur dan saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap petition ini. Oleh itu, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Mulia ini untuk membenarkan pempetition Deborah Lau Yi diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela, Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Tiada bantahan, ya Arif? Terima kasih. Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Oleh kerana semua kertas-kertas kausa teratur dan pempetition adalah seorang fit and proper person di bawah Akta Profesional Undang tahun 76 dan oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petition ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetition dan menerima masuk Deborah Lau Yi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Deborah Lau Yi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya juga memohon kebenaran mahkamah untuk pempetition menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih Arif. Thank you. Dengan izinnya Arif, mohon untuk panggil pempetition ke-6. Nombor pempetition WA 18-1177-09-2021 Dena binti Haiza Faris. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izinnya Arif, nama saya Dina binti Haiza Faris, pempetition ke-6. Persilakan Penyukas Liza. Unmute please. Maafkan saya Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, nama saya Yukas Liza binti Cik Ka, Peguam pengusul yang mewakili pempetition ke-6 iaitu Dina binti Haiza Faris, dan bersama-sama saya Yang Arif, rakan-rakan bijaksana daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor seperti yang telah diperkenalkan sebentar tadi Yang Arif. Yang Arif, saya mohon izin untuk memperkenalkan pempetition pada hari ini iaitu Dina binti Haiza Faris. Yang Arif, pempetition dilahirkan pada 15 Julai 1996 di Subang Jaya, Selangor dan merupakan anak kedua kepada Encik Haiza Faris bin Tahir dan Puan Yura Kasuma binti Cik Ka, yang mana kedua-kedua mereka hadir bersama pempetition pada hari ini Yang Arif. Yang Arif, kebetulan pada hari ini ialah jatuh pada hari ulang tahun kelahiran pempetition. It's a double celebration for her hari ini Yang Arif. I noticed that I saw her. Yes Yang Arif. Pempetition memulakan pengajian awalnya Yang Arif di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Tontang Cheng Lok di Subang Jaya dan kemudian meneruskan pengajian di Sekolah Menengah di SMK USD 13 Subang Jaya. Pada tahun 2014 Yang Arif, pempetition melanjutkan pelajaran di UiTM Kelantan dalam jurusan Diploma Pentadbiran Awam. Semasa pengajian dalam jurusan tersebut,
Pempetisyen didedahkan dengan subjek undang-undang yang menarik minat beliau untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat ijazah sarjana muda undang-undang di UiTM Shah Alam pada tahun 2017. Pada tahun 2021 Yang Arif, sejurus tamat pengajian dengan keputusan yang cemerlang, Pempetisyen telah memulakan latihannya di dalam kamar Tuan Omar Gil dan di sana beliau didedahkan dengan kemahiran advokasi serta kemahiran dalam bidang litigasi sivil yang mana mengikut kata Pempetisyen Yang Arif banyak membantu beliau untuk mengendalikan kes-kes sivil dengan lebih yakin dan berhati-hati sehinggalah hari ini. Yang Arif, di hari yang penuh bersejarah ini Yang Arif, Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada kedua ibu bapa beliau iaitu Encik Haiza Faris bin Tahir serta ibunya Puan Yora Kesuma serta kakak beliau iaitu Denisa, abang iparnya iaitu Syukran dan adik bongsunya iaitu Muhammad Ryan atas segala sokongan, dorongan dan pengorbanan yang telah mereka lakukan untuk Pempetisyen sehingga beliau berjaya sehingga hari ini. Seterusnya Yang Arif, Pempetisyen ingin mengucapkan 1000 penghargaan kepada ibu-ibu saudara beliau yang banyak memberi dorongan kepada beliau iaitu Puan Ramlah, Puan Karimah, Puan Kamaria dan juga Puan Zaini serta bapa saudara beliau iaitu Encik Muhammad Sabri yang telah memberi dorongan dan sokongan kepada Pempetisyen tidak kira waktu. Saya percaya Yang Arif, kesemua insan-insan yang disebutkan oleh Pempetisyen ini ada bersama kita pada majlis hari ini Yang Arif. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan beliau kepada People Masternya iaitu Encik Pak Mindel Jit Singh atas segala tunjuk ajar yang diberikan sepanjang Pempetisyen menjalani latihan dalam kamar di Tuan Omar Gil. Pempetisyen juga ingin mengucapkan seluruh penghargaan kepada mentor beliau iaitu Puan Munirah dan serta rakan peguam Pempetisyen iaitu Cik Narin yang banyak membantu dan berkongsi ilmu dengan Pempetisyen sepanjang Pempetisyen menjalani latihan sebagai seorang pelatih dalam kamar. Di hari yang sangat berbahagia ini Yang Arif, Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakan istimewa beliau iaitu Hazman Iskandar yang sentiasa memberi semangat dan dorongan kepada beliau. Beliau juga ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru di sekolah serta pensyarah-pensyarah di UiTM yang tidak pernah lokek untuk berkongsi ilmu dengan Pempetisyen. Di majlis yang sangat berbahagia ini juga, Pempetisyen ingin tidak melupakan rakan-rakan baik beliau iaitu Amira, Najah, Syah, Fana, Ayah, Naili, Akis, Tia, Dibah, Putri, Amal dan rakan-rakan yang lain yang mana tidak dapatlah disenaraikan di sini Yang Arif. Tetapi Pempetisyen menyatakan bahawa beliau sangat berterima kasih atas segala jasa yang telah dicurahkan oleh Pempetisyen semasa beliau di kolej sehinggalah beliau berada di sini pada hari ini Yang Arif. Yang Arif, akhirnya saya percaya bahawa Pempetisyen merupakan seorang yang layak untuk didaftaraikan sebagai seorang peguam cara dan peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa kertas-kertas kausa Pempetisyen dalam permohonan ini adalah teratur dan saya juga sesungguhnya percaya bahawa rakan-rakan bijaksana daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan terhadap permohonan Pempetisyen pada hari ini. Oleh yang demikian Yang Arif, saya memohon satu perintah seperti yang dipohon dibenarkan oleh Mahkamah yang mulia ini untuk Pempetisyen iaitu Dina binti Haiza Faris diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang peguam cara dan peguam bela Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Ada bantahan Yang Arif? Terima kasih. Tiada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Tiada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Dan kerana semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur dan Pempetisyen adalah seorang yang fit and proper person di bawah Akta Profesional Undang 1976, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen
dan Menerima Masuk Dina binti Haizal Faris sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Dina binti Haizal Faris dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, memandangkan hari ini adalah hari yang penuh bersejarah bagi Pempetisyen, saya dengan rendah diri Yang Arif memohon supaya ibu Pempetisyen yang juga kakak saya iaitu Puan Yura Kasuma yang merupakan seorang Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya dibenarkan untuk menyarungkan jubah kepada Pempetisyen. Saya harap agar rakan-rakan bijaksana serta mahkamah tidak mempunyai bantahan terhadap permohonan saya ini Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Arif. Terima kasih Yang Arif. Congratulations, mother and daughter. Dengan izinnya Arif, mohon untuk panggil Pempetisyen ke-7. Nombor Pempetisyen WA 18-1199-09-2021 Chiu Chi Yen. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Chiu Chi Yen, Pempetisyen ke-7. Dipersilakan Encik Bino. Dengan izin Yang Arif, saya Vino Kamalanandan hadir bagi Pempetisyen Chiu Chi Yen pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya juga ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ujian saya dalam bahasa Inggeris. Persilakan. Yang Arif, may I introduce the petitioner Chiu Chi Yen. The petitioner was born on 18th October 1997 in Kota Baru to Mr. Chiu Chiang Kwan and Mrs. Chua So Luan. She is the youngest child in the family. The petitioner had her early education in Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Likhung, before continuing her secondary education in SMK Subang Jaya. The petitioner read law at Brickfields College for 2 years and went to the University of Queen's Belfast for her final year. She subsequently graduated in 2019 with a first-class honors. During her time at the university, the petitioner was exposed to conveyancing transaction matters, dispute resolution, and drafting corporate agreements in 2 law firms. The petitioner also actively participated in several volunteering activities such as Street Feeders Kuala Lumpur and Actors event in the UK, as well as tutoring students. In 2019, the petitioner proceeded to obtain her certificate in legal practice and sat for examination in April 2021. Despite the postponement of the petitioner's examination during the pandemic year, she participated in management, a micro MBA course to build her fundamental business skills, such as leadership, communication, networking, and the ability to adapt, especially during the pandemic. Upon completion of her CLP, the petitioner commenced a position as a paralegal and thereafter her pupillage at Mrs. Rosalie Dalan Saravana Partnership under the tutelage of my good friend, Mr. R. Rishi. Today, the petitioner would like to take this opportunity to express her utmost gratitude towards her family, and she would like to thank her family for all the support, understanding, and encouragement they have given her throughout the years. The petitioner would also like to thank her pupil master for providing her with the opportunities and guidance throughout her pupillage. The petitioner also thanks the firm, Mrs. Rosalie Dalan Saravana Partnership, for giving her the opportunity to discuss interesting topics, especially with the firm's consultant, Dato Sri Muhammad Hishamuddin Mat Yunus, and also writing an article thereafter. The petitioner is also grateful for the endless support and guidance from her colleagues, and to name a few, Rachel, Shuhaila, Yvonne, Danish, Daniel, Zoya, and Nat. Her experience in the firm is a memorable one.
The petitioner thanks her law lecturers and the teachers who have shaped who she is today, and her friends and supportive peers for always being there for her to make the tough times more bearable and to share her joy throughout her journey. Yang Arif, I believe the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order, and my learned friends in the Attorney General's chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objections to this motion. Ada bantahan ya, Arif? Terima kasih. Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Ada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, dan oleh kerana semua kertas-kertas kausa telah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Chiu Chi Yen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Chiu Chi Yen dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. I'm much obliged, my lord. Saya memohon kebenaran mahkamah untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. I'm obliged, my lord. Thank you. Dengan izinnya Arif, terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah juga diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Dengan izinnya Arif. Terima kasih. Puan Aisyah Falina binti Abdullah, Guam Kanan Persekutuan. Cik Zuhir Tamalar, anak perempuan 19 Sekaram yang mewakili Majlis Peguam. Cik Terence Lee Rohui yang mewakili Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur dan Jawatankuasa Peguam Negeri Selangor. Serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang ini dari dalam talian. Izinkan saya memberikan sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru yang kita raikan pada pagi ini. Sekali lagi, Mahkamah mengucapkan tahniah kepada Cik Fatimah Alia binti Ahmad Razi, Cik Wu J.N., Cik Winnie Eng Yi, Cik Lee Jia Sien, Cik Deborah Lau Yi, Cik Dina binti Haizar Faris, have a blessed birthday, dan Cik Chiu Chi Yen di atas penerimaan masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Pada pagi ini, saya nak membuat sedikit ulasan tentang etika bahawa seorang Peguam Bela dan Peguam Cara hendaklah tidak melakukan sesuatu dengan menyalahgunakan atau mengambil kesempatan atas kepercayaan atau trust yang diletakkan oleh klien kepadanya. Ini adalah dinyatakan dengan jelas di dalam kaedah 35, kaedah-kaedah profesional undang Amalan dan Kesopanan 1978. Apakah makna kaedah ini? Ia bermakna seorang Peguam Bela dan Peguam Cara tidak boleh menyalahgunakan dan mengambil kesempatan atas kepercayaan yang diletakkan padanya oleh klien. Apa-apa juga rahsia yang dinyatakan oleh klien kepada seorang Peguam Bela dan Peguam Cara hendaklah disimpan dengan penuh amanah. Dan seorang Peguam Bela dan Peguam Cara hendaklah mengekalkan kepercayaan kliennya dan kewajipan ini sepanjang hayat. When a client comes and see you, you have to assume that he or she must have confidence in you to handle his or her case. Except in conveyancing matters, more often than not, a person will see a solicitor only as a last resort.
He might be on the brink of losing his house because the bank is about to foreclose it. He might have just recently lost his job due to a retrenchment exercise because of the pandemic. Somebody might have called him a thief or a liar in the FB or Twitter. First things first. To begin with, the communication between you and the client is a privileged information. Section 126 of the Evidence Act imposes a legal obligation on all advocates and solicitors to protect and keep confidential any information obtained from their clients, including any legal advice that has been proffered. It is tried, and this privilege is absolute and remains so until expressly waived by the privilege holder. Richard Malanjam, CJ Sabah Sarawak, as the former Chief Justice then was, made this very clear in Tan Chun Kian against Yeo Tai Chuan, 2018 2 MLJ 669 FC, when his lordship said, and I quote, "The privilege belongs to the client and not that of the solicitor. As such, in Australia, it is now statutorily called the client legal privilege instead of legal professional privilege. The solicitor is therefore legally obliged to protect not only any form of information he has obtained from the client, but also all the advice he has given to the client," unquote. So having taken the briefs, you cannot go back and share the information with your wife, your husband, that your client had just admitted to you that he had murdered somebody, either in rage or in self-defense. To do so would be clearly an act in breach of the privilege and trust that your client has put in you. The trust is the very basis of the solicitor-client relationship. As they say, trust is fragile. Do not break it. Once broken, it will never come back to its original shape. At the same time, do not believe everything that you hear from your client. As the former President Ronald Reagan aptly put it, trust but verify. Surely you do not want to be caught by surprise in the courtroom. Quite related to this is in the course of giving your advice, you are supposed to base it on the law as you understand them to be. Do not, under circumstances, give any false hope. In the instances that I narrated just now, do not give the impression that you will definitely be able to prevent the client's house from being auctioned off, or that the client who had just lost his job will be reinstated. You are an advocate and solicitor. You are not in the insurance industry, in the business of guaranteeing anything. Tell your client the circumstances that could prevent his house from being auctioned off. Look at the charge document. Was there any irregularity? Was the charge divisible under Section 340 of the National Land Code? Has he got the benefit of the independent legal advice before executing the loan and the charge documents? Could the bargain be unconscionable? These are the issues that you have to explore before giving him a frank advice, including the possibility of getting an interim injunction. Another example is in the defamation case. Do not give the impression that your client will get astronomical damages if he or she wins. The ghost of Ling Wak Press, where the cumulative award of 7 million ringgit as general and aggravated damages payable by the defendants, the plaintiff, has long gone. It is done and dusted. I cannot recall any recent cases that awarded anything beyond 1 million ringgit. In fact, near to 1 million ringgit for defamation cases. Kepada peguam-peguam pengusul, Mahkamah ingin mengucapkan terima kasih kerana sudi meluangkan masa tuan-tuan dan puan-puan yang saya percaya amatlah berharga. Ini bermakna continuing legal education dan keyakinan kepada peguam-peguam muda kita adalah amat dekat di hati tuan-tuan dan puan-puan. Kepada ahli keluarga dan rakan-rakan Pempetisyen yang mengikuti prosiding ini dari dalam talian secara langsung,
di mana saja tuan-tuan dan puan-puan berada, hari ini adalah hari menyambut kejayaan mereka. You can take it from me that law school is not a walk in the park. I was there too. Marilah kita sama-sama mengucapkan tahniah di atas kejayaan ini. Apa juga pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini, sama ada sebagai peguam bela atau peguam cara, in-house legal executive atau perkhidmatan undang-undang dan kehakiman, seperti Puan Aisyah Falida, Mahkamah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat maju jaya di dalam karier pilihan tuan-tuan dan puan-puan yang amat kita hormati ini. All the best, and wherever you are, always stay safe. Thank you.